7 filem Malaysia yang paling merugikan sepanjang zaman. Membuat filem ni bukan sekadar untuk buat seni, ianya juga merupakan sebuah bisnes. Kalau kutipan tiket tu rendah, sakit kepala juga untuk penerbit filem. Jadi hari ini saya nak senaraikan 7 filem Malaysia yang merugikan. Yang pertama adalah Khalid. Kalau kat Malaysia ni kita dah biasa dah dengar cerita mengenai askar. Contohnya macam Pascal, cerita mengenai polis. Contohnya macam Gerak Khas, KL Special Force. Tapi cerita pasal bomber ni tak banyak. Dan Khalid merupakan cerita mengenai bomber yang pertama di Malaysia. Khalid merupakan sebuah filem aksi drama Malaysia pada tahun 2018. Arahan Rosli Muhammad Taib, terbitan Aifa Motion Pictures. Filem ini dibintangi oleh Hairul Azrin, Alif Yasraf, Nur Ristina, Ahmad Ilham, Shaini Aida dan Azza Ilik. Khalid ditayangkan pada 14 Jun 2018 dan merupakan kegagalan komersial. Filem Khalid ni sepatutnya ditayangkan pada 5 April 2018 tapi kena tunda disebabkan nak bagi laluan dekat filem Dukun. Lepas tu penerbit filem Khalid iaitu Fizal Fauzi pun meluah rasa kecewa disebabkan kena tunda ni. Selepas 2 bulan tertunda, Khalid menerima tarikh keluaran tayangan rasmi iaitu pada 14 Jun 2018. Filem mengenai bomber ni hanya dapat kutipan tiket sebanyak RM14,000 Malaysia. Yang kedua adalah Hijab Star Ballet. Hijab Star Ballet merupakan sebuah filem arahan Syed Zulkifli pada tahun 2017. Filem ini mengisahkan tentang dua dunia yang bertembung apabila seorang ballerina memilih hijab dan tidak memilih antara seni dan agama. Filem ini ditayangkan pada 3 Ogos 2017. Salah tafsir masyarakat terhadap filem ini membuatkan filem ini sejuk dekat pawagam. Bajet untuk filem ni adalah RM1 juta Malaysia. Tetapi kutipan tiket hanyalah RM13,000 Malaysia. Yang ketiga adalah 7 Hari Kisah Cinta Langkawi. 7 Hari Kisah Cinta Langkawi ialah sebuah filem komedi romantik Malaysia 2019 arahan Anwardi Jamil. Ia mengisahkan seorang vlogger terkenal yang menggunakan laman vlognya untuk memuat naik kata-kata nasihat dan motivasi kepada pengikutnya berkenaan permasalahan cinta remaja serta cara untuk mengatasinya. Filem ini dibintangi oleh Mark Adam, Josiah Hogan, Peter Davis, Amai Kamarudin dan ramai lagi. Filem ini ditayangkan pada 31 Oktober 2019. Filem ini hanya berjaya meraih kutipan sebanyak RM11,967 Malaysia. Filem yang keempat adalah Bella dan Jamie. Bella dan Jamie merupakan filem romantik Malaysia pada tahun 2019. Filem ini diarahkan oleh Fairul Nizam Ablah, terbitan Mermaid Studios. Filem ini juga dilakonkan oleh Liana Jasmine, Juliana Evans, Izu Islam, K. Rahman, Sharifah Nadia, Dinas Mokhtar dan Bel Ngasri. Filem ini mengisahkan persahabatan antara dua gadis iaitu Bella dan Jamie menjadi lebih rapat selepas mereka mendapat tahu ibu Bella dan bapa Jamie merancang untuk berkahwin. Namun hubungan mereka menjadi goyah apabila Bella mendapat tahu yang Jamie menjalinkan hubungan cinta dengan bekas kekasihnya. Filem ini telah menelan kos sebanyak RM600,000 Malaysia. Tetapi kutipan tiket hanyalah RM9,186 je. Yang keenam adalah Enjin Nombor 9. Enjin Nombor 9 merupakan sebuah filem komedi yang diarahkan oleh Raja Azmi dan dibintangi oleh Tajul Arif, Kaza, Sharifah Shahira, Nurul Ayuni Ashikin, Doti dan Hafiz Bahari. Filem ini merupakan sebuah filem bercorak komedi. Filem ini ditayangkan kepada umum pada 29 Mac 2018. Filem ini hanya mendapat kutipan sebanyak RM7,566 Malaysia. Filem Malaysia yang mendapat kutipan terendah yang keenam adalah Mendidih Bro. Filem Mendidih Bro merupakan sebuah filem aksi romantik yang diarahkan oleh Zed Lokman dan dibintangi oleh Azrael Ismail, Jelena Evans dan Amy Mastura. Filem Mendidih Bro ni dikatakan tak laku disebabkan kurang promosi dan hebahan daripada produksi. Filem Mendidih Bro ni hanya mendapat kutipan sebanyak RM4,090 Malaysia.
Yang ketujuh, filem yang paling terendah sekali adalah filem Bidong, The Boat People. Filem ini diilhamkan dari satu kisah benar yang mengisahkan mengenai bagaimana seorang gadis yang mahu kembali ke Pulau Bidong sebagai memperingati detik kelahirannya di sana. Filem ini ditayangkan pada 1 Mac 2018. Pada September 2018, Sinar Harian menyenaraikan Bidong The Boat People sebagai salah satu daripada 10 filem Malaysia dengan kutipan pecah panggung terendah 2018. Bajet untuk filem Bidong The Boat People ni adalah 1.3 juta ringgit Malaysia, tetapi kutipan hanyalah dapat 3,536 ringgit Malaysia. Jadi itulah senarai 7 filem Malaysia yang paling merugikan sepanjang zaman. Cuba komen sikit di ruangan bawah tentang filem-filem ni. Ada tak filem-filem ni yang korang suka? Kalau korang suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat korang di ruangan bawah. Kalau korang daripada TikTok, jangan lupa tekan butang follow. Nama saya Ras Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.